Assalamualaikum ko salam Malaysia Madani bersama ko aku Artinisi Samdin di Mabare Bajau Lorebas 27 April 2024. Projek pemeloroan tahun uran Kuamut KRCP boleh kurian peranan penting yang mengelingkupan dangai-dangai biodiversiti tahun tak Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji G. Nur Mara, KRCP ianya bukti sektor awam kot swasta boleh bekerjasama kot cara anu ngam kot telus mengkebiat meko penutan masyarakat. Mengkoe Datuk Haji Jino lebih eko persaupan antara sektor awam ko swasta untuk melingkupan tahun biodiversity laatu. Beliau marak bagi bejus temuan mengkoe sesaup KRCP tak Kota Kinabalu tenutan le Ketua Pegawai Eksekutif Permian Malaysia Ivy Wong Abdullah, Pengarah Yayasan Sabah Datuk Gulam Haider Han Bahadar, ko Ketua Konservator Town Sabah Datuk Frederick Kugan. KRCP ianya persaupan awam swasta antara Jabatan Perhutanan Sabah, Yayasan Sabah ko Permian Malaysia, anak syarikat Permian Global. Datuk Haji Ji berharap KRCP kolek ngelingkupan seekone biodiversity town tak Sabah selajurnya mo'o diom usaha pemeloruan penin impak langa ko tagap nang segi saintifik. Bekalan buat tak daerah papar penebarak sebagai kawasan bensono pengelau kenamat alap, setutan uran secara berselajuran tebos ke demburian tu. Mensan Penpen, Timbalan Ketua Menteri, Datuk Syahelmi Yahya, anu Penmenteri Kerja Raya Mara, Loji EWSS Limbahau, kakal niat lagi operasi sepenuh ni senebab lek kadar kemasinan buat soang pebalik langa. Betiu penduduk papar bergantung tak dembua lagi loji tak tung bersikotan LRA Jetama anu kakal lagi operasi. Amun perlu agihan boy akan selajuran tak kawasan kampung anu terua. Anyway, Jabatan Air still buat agihan melalui water tanker dan orang pun boleh ambil daripada Jabatan Air lah. Pulau Sebatik ada hujan occasionally tapi the level of the dam pun belum lagi terlalu banyak. So far loji beroperasi dalam 16 jam seminggu, quite minimal lah. So Jabatan Air guna juga menghantaran air. Datuk Syahelmi temuan oleh pengabar Tamai dan Rumah Terbuka Anjuran Jentayu Sustainable Berhad tak Kota Kinabalu. Lembaga Industri Getah Sabah LIGS benuanan kepersoyaan oleh Kementerian Ekonomi untuk merun program inisiatif perurian rakyat narusan penonoman perangi MD2 tak Kampung Gana Kota Marudu untuk kelagaan 4.9 hektar. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan Mara ia sebagai langkah awal dalam usaha nambahan pengkolean ban pekebun diki getah anu tebiak Kementerian Domuan Tabangan tak Ekonomi Negara. Tak arai LIGS kerancang akan nalajuran kejayaan program me ko betiu diom rangka melagak potensi industri perangi mengko ngemia bidang pembungkusan ko pemprosesan perangi MD2. Datuk Dr. Jeffrey marak bagi tamai dan nandatangan MOU LIGS bersama Rompin Integrated Pineapple Industry Sdn Bhd ko UNA Crop Sdn Bhd. Teks ucapan beliau peneteku oleh Pembantu Menteri Pertanian, Perikanan ko Industri Makanan Peto Galim. MOU bobok tenandatangan oleh pengurus OYO LIGS Sabdil Tanjung ko pengurusi Rompin Integrated Pineapple Industries Sdn Bhd Datuk Syahid Rul Nizam Abdul Aziz. Ia bertujuan matongan skema hasil tanaman perangi MD2 penin pasaran stabil Kementerian Doni Nabangan mentangun ekosistem industri perangi anu maju. Mengko MOU kedua tenanda tangan bersama pengarai urusan UNA Crop Sdn Bhd Muhammad Hidir Hamin MOUA untuk matongan LIGS penin akses ta anak perangi MD2 penin kualiti langa mengko kepakaran teknikal anu perlu.
sentarae pito semasa penemuan lek media mara, Kementerian Ekonomi ngem peruntukan 10 juta ringgit ta LIGS untuk merun program inisiatif perurian rakyat narusan penonoman perangi MD2E. Sikot 450 orang penduduk tebiak diom programe bagi fasa bobo ta kawasan selaga 20.9 hektar dan jangka meluak hasil ta Oktober bunda. Peto Mara Kampung Gana penenek kerana penen kawasan tanah anungam untuk tonoman peranggi mengkot tanah anunya lagi beten roka ko nyusa le penduduk. Beliau berharap pesertaan no tebiak ko le merun programe mengkot jayane selajurne menteko cita-cita perintah dia melanga perurian rakyat. Kita tidak perlu lagi ya. Memikirkan bagaimana menjual buah-buah nanas ini di Sabah. Buat masa ini, mungkin pada masa akan datang kita akan mencari jalan dan membawa teknologi yang ada pada syarikat ini untuk membina ataupun mengadakan juga kilang-kilang hiliran nanas di negeri Sabah. Tugas mentan negara tetap jaji pendoan anggota pasukan keselamatan semasa umat Islam ngerai lau lebaran. Anggota batalion ke-26 Regimen Askar Melayu Diraja 26 RRAMD anu tebiak ops belasa tak sempadan Malaysia Indonesia antara perwira anu bertugas tak lau lebaran untuk menjaga kedaulatan negara. Kru RTM Penin Peluang ngendakkan diri terlangkasnya pasukan 26 RAMD Division ke-5 Infantry melan tugas diem ops belasa tak 12 pos kawalan terposok tak serudung ko long pasia. Pengawasan pusik ko jaringan penduduk tak sempadan ngeru antar fokus bobo tugasan operasi EA. Pasukan tadiak pemerintahan Division ke-5 Infantry EA bertugas secara selek-selek mengko setiap geliran ngendok masa telumbu operasi. Cuaca panas ke pengelau yang ngalang untuk segera melan tanggungjawab ngelag yang jauh bentuk jenayah rentas sempadan. Kita tahu dengan keadaan yang kering sehingga petang pun masih lagi panas, tetapi mereka terus dengan tugas dan tanggungjawab dalam mempertahankan keselamatan, menentukan keselamatan negeri Sabah itu terjamin. So itu memang misi kita lah. Datuk Malik bersyukur kerana setelah timpun nombuan beliau ngentan jawatan ini yang run aduan sekait jenayah rentas sempadan dan laporan. Mesan pianpan kesediaan anggota bertugas sentiasa ruun tak tahap seekone untuk siodok yang jio berlaku. Sementara untuk anggota 26 RAMD, anu tebia ops balasaya mesan pan asik kerana teo mengkut jomo kesayangan tak lo lebaran bagaipan tugas menjogo keamanan negara tetap penuat sealapne. Hanya ucapan pengganti diri sebagai penuas rindu dan ketewan. Salam Aidilfitri kepada ibu bapa saya yang berada di kampung Sungai Sungun Perak, isteri dan anak-anak saya yang berada di Tawau, dengan ucapan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir batin kepada ibu saya yang tercinta, seluruh ahli keluarga saya yang berada di Tawau dan kepada semua anggota tentera darat yang sedang bertugas di perbatasan. Selamat Hari Raya kepada keluarga saya yang berada di Kota Baru Kelantan, sahabat handai saya dan semua yang mengenali diri saya. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf saya dan batin. Op balasa penerkelo tempoh tahun siampuan bertujuan menjogo keselamatan ko menjogo peluang sempadan nang Kalimantan Utara ngabut tak Sabah. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Terang Sabah. Terang Sabah. Terang Sabah. Sedutan krisis tak Timur Tengah. Yang mak ko keluarga anu pengen anak-anak belajar me, penaku sentiasa tenang. Exko Pendidikan ko Hal Ehwal Islam Sabah, Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif Mara, perintah narusan Wisma Putra ko Kementerian Pendidikan Langa, sentiasa nandau perian anak-anak Malaysia anu run me, hasnei tak Jordan ko Mesir.
Persaupan taklaman Facebook ni Datuk Dr. Muhammad Arifin Marak, Perintahlah Sabah Pan dan Semasa Tak Semasa akan ngubung Wisma Putra ke Kementerian Pendidikan Langah untuk mengkolek maklumat paling baau. Notnya Timbalan Menteri Luar Datuk Muhammad Alamin Marak, perintah bersedia mengkuk ianyan pekoro terposok memolek pelajar sekiranya priane perlu. Sengkon tu 240 anak-anak Sabah sedang belajar tak Mesir, pitumpu siam tak Jordan, kok siam tak Arab Saudi. Pameran Kelancongan Berasas Komuniti Sabah 2024 akan penurun tak Putrajaya tak Oktober Bunda sebagai usaha bok-bok melanga pasaran produk pelancongan berasas komuniti Sabah tak luar lat. Pengurusi Lembaga Pelancongan Sabah, Datuk Joniston Bangkuai Mara, pemurunan bok-bok pameran ini tak luar Sabah muka peluang lebih oyo tak pengusaha pelancongan berasas komuniti untuk mahukan produk segai. Datuk Joniston, anepan Pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan ko Alam Sekitar Marak begitu program Neran Panel Screen ko Pengorguan Persatuan Pelancongan Kulu 2024. Lingne retekono masa ne ban pengusaha pelancongan tebeak peluak nang zun selesa mengkonutan pasaran pelancongan anu lebih oyo. Sementara Datuk Joniston Marak, program Mentor Menti akan penekelo tak Kulu sebagai platform tak pengusaha pelancongan anu berjaya untuk saup kejayaan ska tak usahawan baau. Op Selamat Aidilfitri tak Sabah tahun tu mencatat 349 kes kemalangan alun-alun engko peningkatan 37 kes berbanding tahun limpas. Mensan pen-pen jumlah kemalangan maut nerekod berkurang tak 70 wau pedatus engko 2 kepatayan berbanding siam kepatayan tahun limpas. Pesuruh Jaya Polis Sabah Datuk Jauh Tidikun semasa dihubung Mara Op Selamat Nombang Ye anu ngempon wau ngabut 10 April ngarekod 340 kes mengkebeak keteratan kerita 4 kemalangan teruk mengkok kemalangan ampul ngencatat 5 kes. Penguat kuasaan Op Selamat ke-22 sebetak sampangan Aidilfitri mo tema Rumah Selamat, Selamat Sampai Tak Destinasi. Genoa Barai Bajau Kemoptu, aku Artinis Samdin, dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum. Aku sayang engkau, kau sayang aku, semua-semua pala kita,